Hari-hari harga meroket, volume besar kan? Itu buying climax tu. Kalau selling climax agak-agak sama tak? Jadi sebelum berlakunya fasa accumulation, dia mesti kejatuhan, betul tak? Sama lah macam keadaan uptrend. Kalau uptrend ni tadi, kalau uptrend tadi asal-asalnya 45 degree. Seterusnya dia akan naik 60 degree. Untung 40 juta. Nanti saya tunjuk satu company. Real. Fundamental bersempena. Tapi katalah daripada untung ni, company ni tiba-tiba rugi 5 juta. Rugi 20 juta. Agak-agak macam mana rupa kejatuhan? Kan tadi kita cerita lepas downtrend, lepas fasa markdown. Lepas fasa markdown, kena fasa apa? Fasa accumulation dah. Dan sekarang ni fasa accumulation dah. Lepas fasa accumulation, fasa apa? Light cloud. Ui, 6 tahun aku terlibat dalam pasaran. First time dengar light cloud. Nasib baik tak lightsaber. Sebab kita tahu dari sudut psikologinya, kat sini dah berlaku perubahan. Kau pilih, kau nak jual kat RM4.20 ke kau nak jual dekat RM1 selepas 4 tahun. Inilah realiti pasaran. Ini bukan sembang KARI keluar reversal candle buy. Secara rasminya program Weekend Yumcha 2.0 ni berakhir.